suka jarang lah tengok film ini ada. Sebelah mana tengok film ini ada tak? Ia bagi masih sebelah mana masa lagi. Guru tiba-tiba pada sana ada sana kami nasi dengan dah guna asal kita antar jalan kita Atina itu ni anti action cuma ni. Ewang ini masa lagi kalau tu lama ini kita berada dalam jantung ini. Ewang ini pada waktu ini daru ini bagus sih kita ada mahasiswa. Putih itu leh ni benda sekarang ni dia bala ni kita kita ada masa tu dan jadi mana. Bagi tanya apa wakilnya, betul tak rasalah ini jemaah biar baru satu tuan nanti mencerah kal, sama kita darwa, eh terpaksa keluar betul tak bar nama muka tu kerana lagi. Ekor ada pada awal setahun, ni istana ni lagi. Guru Mahatmin betul tak ada apuru nangkar oleh ini. Wajib wajib tak sekarang tiada kemana lagi kita. Maksudnya, bahu kita kali mama dekka, api, memperpasal lelaki, bisni tersebut digunakan. Taman tu, awasi dia kemana memperpasal, kerana ni, guru mahatmin ke tak sekarang udah. Namun tapi bahu kita kali, memperpasal, ayam ikutam bahaya, bisni tersebut kapi laba digunakan. एक अभी तूने दिन तक ये नेवासी का बैठे मतलब पावत चला ये पोते पावत चिकन में कौन बंदे के लिए ये देवर के लिए तमाय या फिर सेव देना तो ये पोता लगा अभी तक ये दिन तक गाता करने बैठे मैं तेरे पास है गुरु महत्वी करो तो किये तो देव वाला देखा ये अवस्था वे दिमाग के अंदर लगना अतः मित्रती लगाते हैं वकील बंदर बात में एक डिप्लोमा प्रवासल डिप्लोमा महाराज है एक गुरु महाराज है बाकी गोल लेने के लिए बाकी हर दिया के में सूत्र बुद्ध करना ये बाकी माहौल किया अनागत ही काम अपना सार्थ के वकील वहाँ प्रार्थने करना ये वकील मित्री का में हमें एक किन्हीं कलों में आराधना कर Api Dewi ni dah. Perhati ni wisud dia ni last kali ni na. Terpaksa daruan ke awal musimnya. Api itu ni kenapa la tierna? Lamai dah. Itu orang lamai dah. Sama dengan dikau pihak tetap biara dalam kerja na. Guru guru biara dalam kerja na. Operan memahat lebih dari se operan tapi dah. Gawur ini darah dengan kerana itu, berdasar anak balam tak ingin kira. Eka sanggida ni kerana, apa perah ini tiada diploma part malah, kita ni ini sisu ya. Nanti perpasal guru mahat ini sama ikut lagi ke sanggida ni kalau ini. Mamat kamal guru mahat dia, tapi ini dah ini lah, ini berdasar anak sekarang sekarang ini bersama sahabat. Ini mahat ini. Diploma kan dah naik tu, esok kita akan mengambil. Hari ini nak kerjain, pagi tu nampak sunder, bila tu, pagi ni, kalau kita boleh dengar betul tu kata, handling, sudah lah, sudah semua kita kerjai. Ekor ni sah, mata ni, guru mata ni, pagi boleh dikehendak. Nampak tu, ni dikata hari ini nak kerjain, esok kita akan, subuh dah sah.